Shalom saudara dan saudari dalam Kristus. Bertemu kita kembali dalam Rhapsody Reality TNI Malaysia. Pada hari ini saya akan berkongsikan firman Tuhan dari Pastor Chris yang bertajuk Penglihatan untuk Bimbingan. Saudara dan saudari, mari bersama saya melihat Yoel 2 ayat 28. Dan sesudah itu akan terjadi bahawa aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Maka anak-anak lelakimu dan anak-anak perempuanmu akan bernubuat, orang tuamu akan bermimpi, orang mudamu akan melihat penglihatan. Terdapat berbagai jenis penglihatan. Ada penglihatan di mana roh Tuhan menunjukkan kepada kamu apa yang perlu dilakukan dalam situasi tertentu dan membimbing kamu tentang cara melakukannya. Penglihatan dan bimbingan, dan terdapat contoh-contoh mengenainya dalam Alkitab. Kisah Para Rasul 10 ayat 1 hingga 6 menceritakan kisah yang menakjubkan tentang seorang perwira Rom bernama Cornelius yang dibimbing melalui penglihatan sedemikian. Alkitab menggambarkan Cornelius sebagai seorang yang takut akan Allah, yang banyak memberi sedekah kepada orang miskin. Untuk sebab ini, Tuhan berusaha menyelamatkannya. Oleh itu, pada suatu hari, Tuhan menunjukkan penglihatan kepadanya di mana dia melihat seorang malaikat memberitahunya untuk memanggil Petrus yang akan memberitahunya apa yang perlu dilakukan agar dia dapat diselamatkan. Tetapi bukan itu sahaja berlaku. Dalam Kisah Para Rasul 11, Petrus sendiri melihat penglihatan yang serupa. Dia berkata, "Aku sedang berdoa di kota Yope, dan dalam keadaan setengah sedar, aku melihat satu penglihatan. Dan seketika itu juga, 3 orang berdiri di depan rumah, di mana kami menumpang. Mereka diutus kepadaku dari Kaisarea. Lalu kata Roh kepadaku, pergi bersama mereka dengan tidak bimbang. Dan ke-6 saudara ini menyertai aku. Kami masuk ke dalam rumah orang itu. Dan dia menceritakan kepada kami bagaimana dia melihat seorang malaikat berdiri di dalam rumahnya dan berkata kepadanya, suruhlah orang ke Yope untuk menjemput Simon yang disebut Petrus. Dia akan menyampaikan suatu berita kepada kamu yang akan mendatangkan keselamatan bagimu dan seluruh isi rumahmu." Kisah Para Rasul 11 ayat 5 dan 11 hingga 14. Ayat-ayat Injil ini dengan jelas menggambarkan kepada kita bagaimana Tuhan membimbing para umatnya melalui penglihatan. Dan jika kamu membuka matamu di dalam roh, Dia juga membimbing kamu dalam segala usahamu. Dia akan memberikan kamu penglihatan dan menunjukkan kamu langkah-langkah yang betul yang patut diambil. Ketika kamu melihat ke tahun depan, serahkanlah dirimu kepada firman Tuhan dan ikutilah bimbingan Roh Kudus dalam doa. Kamu akan melihat penglihatan tentang perkara-perkara yang Dia mahu kamu lakukan dan langkah-langkah yang perlu kamu ambil. Saudara dan saudari, mari bersama saya berdoa. Ya Bapa, terima kasih atas bimbingan Roh-Mu yang mengatur jalan hidupku. Ketika aku menantikan tahun yang akan datang, aku menyerahkan diriku kepada firman dan tunduk kepada bimbingan Roh dalam doa. Jalanku selama-lamanya dipanjari dengan terang. Aku melihat dan berjalan dalam kehendak-Mu yang sempurna pada setiap masa. Aku tidak bergelut dalam hidupku ketika aku berjalan di laluan kemajuan, kemenangan dan kejayaan yang jelas. Tiada apa-apa yang dapat mengabulkan penglihatanku kerana aku mempunyai cahaya kehidupan. Dalam nama Yesus, amin. Di sini ada renungan tambahan. Roma 8 ayat 14, Yohanes 16 ayat 13 dan Yohanes 8 ayat 12. Sekian saja perkongsian saya pada hari ini. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman
dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.